Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini di saluran teman kesihatan bersama saya Dr. Rizwan Syafiq, kita akan membincangkan satu topik yang merunsingkan ramai rakan-rakan warga emas, iaitu masalah kahak di dalam tekak yang tidak berkesudahan. Ramai yang bangun setiap pagi dengan rasa ada segumpal kahak likat di kerongkong, sukar untuk diludah keluar, tidak boleh ditelan dan menyumbat saluran tekak sehingga menyebabkan rasa tidak selesa sepanjang hari. Anda mungkin telah mencuba pelbagai ubat pencair kahak atau antibiotik. Tetapi kahak itu ibarat rumput yang dipotong, ia akan tumbuh semula dan berulang-ulang sehingga membuatkan sesiapa sahaja merasa tertekan. Mengapakah ini berlaku? Adakah kahak ini benar-benar begitu degil dan tidak boleh dibuang sepenuhnya? Sebenarnya, kita mungkin selama ini menyalahkan tempat yang salah. Punca masalah kahak di tekak ini mungkin bukan terletak pada tekak, malah bukan sepenuhnya pada paru-paru, tetapi pada satu organ yang sering kita abaikan, iaitu limpa. Dalam perubatan tradisional, terdapat konsep limpa adalah sumber penghasilan kahak, manakala paru-paru adalah bekas penyimpan kahak. Apakah maksud ayat ini? Ia bermaksud sistem pencernaan dan limpa kita lah kilang utama yang menghasilkan kahak, manakala paru-paru hanyalah gudang tempat kahak itu disimpan. Jika kita tidak menutup kilang ini dan hanya sibuk membersihkan gudang, mustahil kahak itu akan hilang sepenuhnya. Oleh itu, dalam video hari ini, saya ingin berkongsi satu kaedah yang baik untuk menghapuskan masalah kahak dari akarnya. Ini adalah satu resepi minuman terapi makanan yang sangat ringkas. Hanya menggunakan halia yang biasa terdapat di dapur kita, digabungkan dengan 3 bahan istimewa lain untuk direbus menjadi teh. Intipati kaedah ini adalah untuk menguatkan limpa dan membuang lembapan, iaitu memulihkan kilang yang menghasilkan kahak itu. Apabila limpa dan perut menjadi kuat, lembapan berlebihan dalam badan akan hilang dan kahak secara semula jadi akan terputus dari puncanya. Jika diamalkan untuk satu tempoh masa, anda akan mendapati bukan sahaja kahak ditekak bersih sepenuhnya, malah seluruh badan akan terasa ringan dan segar, serta paru-paru juga turut menjadi bersih. Sebelum kita masuk ke topik utama, jika anda benar-benar prihatin tentang kesihatan diri dan keluarga, sila tekan butang subscribe dan aktifkan loceng notifikasi supaya anda tidak terlepas lebih banyak ilmu kesihatan yang berguna pada masa hadapan. Di sini kami mendedahkan kebenaran kesihatan yang jarang dibincangkan orang lain. Jika anda menyukai kandungan yang kami kongsikan, sila taip 1 di ruangan komen sebagai sokongan paling hangat untuk kami terus berkarya. Kami juga mengalu-alukan anda untuk berkongsi pandangan dan pengalaman anda di ruangan komen di bawah. Baiklah, mari kita mulakan topik hari ini. Sebelum saya mendedahkan resepi teh terapi pembuang kahak ini, kita perlu meluangkan beberapa minit untuk benar-benar memahami bagaimana kahak itu terhasil. Hanya apabila kita memahami prinsipnya, barulah kita boleh menggunakannya dengan yakin dan berkesan. Seperti yang saya katakan tadi, perubatan tradisional menganggap limpa sebagai sumber kahak. Limpa di sini bukanlah sekadar organ limpa fizikal dalam anatomi perubatan barat, tetapi dalam perubatan tradisional ia adalah satu sistem fungsi. Anda boleh membayangkannya sebagai ketua logistik dan pengurus bekalan dalaman badan kita. Limpa mempunyai 2 tugas utama. Pertama, mengangkut dan memproses zat makanan, mencerna makanan seperti nasi, lauk, daging dan menukarnya menjadi parti nutrisi yang boleh diserap badan. Kemudian mengangkutnya ke seluruh badan untuk menyuburkan organ dan anggota badan. Tugas kedua yang sangat penting adalah mengangkut
dan memproses air serta lembapan. Ia bukan sahaja memproses makanan, tetapi juga menguruskan metabolisme cecair dalam badan. Air yang diminum selepas diproses, bahagian yang berguna akan menjadi cecair badan untuk melembapkan seluruh tubuh, manakala air sisa dan lembapan berlebihan akan disalurkan ke pundi kencing untuk dibuang melalui air kencing. Apabila fungsi limpa kuat, semua laluan air dalam badan kita lancar tanpa halangan dan sisa metabolisme dapat dibuang tepat pada masanya, menjadikan badan bersih dan segar. Namun, jika limpa menjadi lemah disebabkan pelbagai faktor seperti makan tidak tentu masa, suka makan benda sejuk dan berminyak, terlalu banyak berfikir atau kurang bersenam, fungsi limpa akan terjejas. Apabila limpa lemah, keupayaan kerjanya menurun. Kesan paling ketara adalah kegagalan fungsi pemprosesan air. Ini ibarat sistem perparitan bandar yang tersumbat atau loji sampah yang mogok. Apa akan terjadi? Air sisa dan lembapan yang tidak berguna itu tidak dapat dikeluarkan, lalu ia akan mengalir dan bertakung di dalam badan. Lembapan yang terkumpul ini pada mulanya mungkin hanya membuatkan kita rasa badan berat, tidak segar, mudah letih atau najis menjadi lembik dan tidak terbentuk. Tetapi lama-kelamaan air sisa yang bertakung ini akan menjadi pekat dan likat. Akhirnya bertukar menjadi kahak yang boleh kita lihat dan rasa. Jadi anda lihat, lembapan dan kahak sebenarnya adalah saudara. Lembapan adalah peringkat awal kahak dan kahak adalah produk lanjutan lembapan. Inilah prinsip lembapan terkumpul menjadi kahak. Jadi, kemanakah kahak yang dihasilkan oleh limpa ini akan pergi? Ia akan mengalir bersama darah dan tenaga ke seluruh badan. Tetapi tempat yang paling ia suka tuju adalah paru-paru kita. Kerana paru-paru adalah bekas penyimpan kahak. Paru-paru ibarat gudang besar yang khusus menyimpan cecair kahak ini. Apabila gudang sudah penuh dan tidak muat lagi, secara semula jadi ia perlu dikeluarkan, maka ia muncul melalui saluran pernafasan sebagai rasa ada kahak di tekak dan keinginan untuk batuk. Apa yang lebih menyusahkan, kahak mempunyai satu sifat iaitu menghalang aliran tenaga. Bermaksud, kahak yang likat ini akan menyumbat laluan tenaga dalam badan kita seperti lumpur di jalan raya. Tenaga ki adalah penggerak segala aktiviti badan. Apabila tenaga tersumbat, fungsi paru-paru untuk mengawal pernafasan akan terjejas, menjadikan proses membuang kahak lebih sukar. Pada masa yang sama, tenaga yang tersumbat juga akan kembali menjejaskan proses pencernaan limpa, memburukkan lagi penghasilan lembapan. Ini membentuk satu kitaran ganas. Limpa lemah, lembapan terkumpul jadi kahak, kahak menyumbat tenaga, tenaga tersekat memburukkan lagi kelemahan limpa. Inilah sebab utama mengapa masalah kahak ramai orang berulang-ulang dan sukar sembuh, kerana punca asalnya adalah pada kelemahan limpa dan lembapan. Oleh itu, untuk membuang kahak dari akarnya, kita mesti menggunakan pendekatan dua serangkai. Satu, kuatkan limpa untuk memulihkan keupayaan memproses air dan lembapan memotong punca penghasilan kahak. Kedua, buang lembapan dan cairkan kahak yang sedia ada dalam badan. Resepi teh terapi yang saya kongsikan hari ini direka khusus berdasarkan prinsip utama ini. Setiap bahan di dalamnya mempunyai tugas masing-masing, bekerjasama untuk menyelesaikan projek besar. Kuatkan limpa, buang lembapan, cairkan kahak ini. Baiklah, setelah prinsipnya jelas, mari saya perkenalkan protagonis utama respi teh pembuang kahak dari saluran teman kesihatan ini. Bahan pertama, halia. Kita sediakan seketul halia segar.
Halia ada di setiap dapur rumah di Malaysia, tetapi jangan pandang rendah padanya. Ia bukan sekadar perasa, tetapi ubat yang sangat berkesan. Fungsi utama halia adalah bersifat pedas dan hangat. Kelebihan utamanya adalah memanaskan dan menyebarkan. Pertama, ia memanaskan bahagian tengah badan perut untuk menghentikan muntah dan memanaskan paru-paru untuk menghentikan batuk. Sifat hangatnya boleh memanaskan perut dan limpa kita. Orang yang perut sejuk, senak atau loya akan rasa lega selepas makan sedikit halia. Bagi paru-paru yang terkena sejuk dan batuk berkahak putih, halia boleh memanaskan paru-paru, menghalau kesejukan, mencairkan kahak dan menghentikan batuk. Kedua, ia mengeluarkan peluh dan membuang angin sejuk. Jika terkena hujan atau angin sejuk dan rasa nak demam, minum semangkuk air halia gula merah panas untuk berpeluh akan menghalau angin sejuk dan menyegarkan badan. Ketiga, ia membangkitkan selera makan dan menyegarkan limpa. Orang tua-tua selalu berkata, makan 3 hiris halia di pagi hari lebih baik daripada minum sup ginseng. Kenapa pagi? Kerana pagi adalah waktu tenaga yang badan mula naik. Makan halia boleh merangsang tenaga, menyegarkan otak dan melancarkan pencernaan, memberikan selera makan yang baik sepanjang hari. Ia membantu limpa yang lemah untuk bangun dan bekerja memproses makanan dengan lebih baik. Semasa menggunakan halia, sebaiknya gunakan bersama kulitnya. Halia bersifat panas, manakala kulit halia bersifat sejuk liang. Menggunakan kedua-duanya menyeimbangkan sifatnya agar hangat tetapi tidak terlalu kering, menghalau sejuk tanpa menyebabkan panas badan Hittens. Kita gunakan garam untuk menggosok kulit halia bagi membersihkan tanah dan bakteria, kemudian hiris nipis atau potong memanjang mengikut kesukaan. Bahan kedua, canpi kulit limau kering. Seterusnya, sediakan 10 gram canpi. Canpi adalah kulit buah limau mandarin yang dikeringkan. Ia adalah pakar nombor 1 dalam melancarkan tenaga dan mencairkan kahak. Orang lama berkata, 1 tahil canpi, 1 tahil emas. Canpi 100 tahun lebih mahal dari emas. Semakin lama ia disimpan, semakin bagus. Fungsi utamanya berkait rapat dengan limpa dan perut. Pertama, melancarkan tenaga dan menguatkan limpa. Apakah itu melancarkan tenaga? Ia bermaksud menyusun atur pergerakan tenaga dalam badan. Seperti yang saya sebutkan, limpa lemah menyebabkan tenaga tersumbat dan kahak menghalang aliran tenaga. Canpi pakar dalam melancarkan tenaga yang tersumbat di bahagian perut dan limpa. Anda boleh bayangkan ia sebagai polis trafik yang mengawal lalu lintas di kawasan perut supaya aliran tenaga lancar. Bila tenaga lancar, keupayaan limpa meningkat. Ini sangat bagus untuk perut kembung, asyik bersendawa atau tiada selera makan. Kedua, mengeringkan lembapan dan mencairkan kahak. Ini kepakaran canpi yang lain. Sifatnya yang beraroma dan hangat boleh mengeringkan lembapan yang likat dalam badan. Bila lembapan hilang, tiada lagi tempat untuk kahak terhasil. Ia juga secara langsung membantu mencairkan kahak yang sudah terbentuk. Jadi, canpi boleh menghalang pembentukan kahak baru dan membersihkan kahak lama. Bahan ketiga, fuling pori. Seterusnya, sediakan 10 gram fuling. Fuling adalah sejenis kulat yang tumbuh di akar pokok pen, kelihatan putih dan montel. Ia adalah bahan yang lembut untuk menguatkan limpa dan membuang lembapan. Fungsi utama fuling boleh dirumuskan dalam 8 perkataan: melawas kencing, membuang lembapan, menguatkan limpa, menenangkan jiwa. Pertama, melawas kencing dan membuang lembapan. Jika canpi mengeringkan lembapan,
Fuling pula membuka saluran air untuk badan. Ia menarik air berlebihan dalam badan ke pundi kencing untuk dibuang melalui air kencing. Yang istimewanya, ia membuang air tanpa merosakkan tenaga asli badan Qi. Banyak ubat pelawas kencing agak keras dan boleh melemahkan badan. Tetapi Fuling sangat lembut. Ia hanya membuang air jahat, lembapan kotor, tanpa membuang air baik cecair badan atau tenaga positif. Jadi ia sangat selamat digunakan untuk masalah bengkak air, kencing tak lawas atau perut kembung akibat lembapan. Kedua, menguatkan limpa. Fuling bukan sahaja membuang lembapan, tetapi juga menguatkan limpa. Dengan mengurangkan beban air pada limpa, ia membolehkan limpa berehat dan pulih. Sambil membuang air sisa, ia mengisi minyak untuk pengurus logistik kita. Ketiga, menenangkan hati dan fikiran. Ini bonus tambahan. Orang yang banyak lembapan sering rasa gelisah, kepala berat dan susah tidur. Fuling boleh menenangkan hati dan membantu masalah insomnia, mimpi banyak atau berdebar-debar. Bahan keempat, baihe ubi lili. Akhir sekali sediakan 10 gram baihe. Baihe adalah pengimbang yang melembabkan paru-paru dan menenangkan jiwa. Anda mungkin pelik, 3 bahan tadi bersifat hangat dan mengeringkan. Kenapa tambah baihe yang bersifat sejuk dan lembab? Inilah kehebatan gabungan resipi ini. Baihe memainkan peranan penting untuk keseimbangan dan pelembapan. Pertama, baihe melembabkan paru-paru dan menghentikan batuk serta membersihkan haba paru-paru. Kahak dan lembapan yang lama dalam badan boleh bertukar menjadi haba panas. Atau batuk berpanjangan boleh mencederakan cairan paru-paru, menyebabkan tekak kering, batuk kering atau kahak yang sedikit tetapi sukar keluar. Halia, Champi dan Fuling walaupun bagus membuang lembapan, ia agak mengeringkan. Jika guna terlalu lama mungkin memanaskan badan. Baihe yang bersifat sejuk dan masuk ke saluran paru-paru ibarat hujan yang menyegarkan paru-paru dan tekak yang kering, meredakan ketidakselesaan akibat batuk dan memudahkan kahak keluar. Kedua, baihe menenangkan hati. Sama seperti Fuling, ia ada kesan penenang yang baik. Ia membuang rasa rimas dan panas dalam, sangat bagus untuk insomnia, mimpi ngeri atau rasa gelisah akibat badan tidak sihat atau haba dalaman. Lihatlah, apabila 4 bahan ini digabungkan, Halia memanaskan dan merangsang tenaga limpa, Champi melancarkan tenaga dan mengeringkan lembapan serta mencairkan kahak lama. Fuling melawaskan air, menguatkan limpa dan menenangkan jiwa dengan membuang lembapan dari bawah. Manakala baihe melembabkan paru-paru, membersihkan haba dan mengimbangkan sifat panas bahan-bahan lain sambil merawat paru-paru yang cedera akibat batuk. Mereka berempat bekerjasama secara sinergi. Ada rawatan akar kuatkan limpa, rawatan simptom buang kahak, lembapan, serta bantuan melancarkan tenaga dan melembabkan kekeringan. Ia satu gabungan yang sangat lengkap untuk merawat masalah kahak dari puncanya. Sudah panjang lebar saya bercerita. Pasti anda tidak sabar hendak tahu cara penyediaannya. Caranya sangat mudah. Saya Dr. Rizwan Syafiq akan ajarkan langkah demi langkah. Langkah pertama, penyediaan dan pembersihan bahan. Ambil seketul halia yang disediakan, letakkan di bawah air paip yang mengalir. Ambil sedikit garam dan gosok pada kulit halia berulang kali seperti menyental. Ini untuk membersihkan pasir dan bakteria di permukaannya. Ingat, kita guna bersama kulit, jadi mesti cuci bersih. Selepas cuci, hiris nipis atau potong bentuk jejari dan letak dalam piring. Kemudian ambil 10 gram Champi, 10 gram Fuling dan 10 gram baihe. Masukkan ketiga-tiganya dalam mangkuk
bilas sedikit dengan air bersih untuk membuang habuk. Tidak perlu rendam terlalu lama supaya khasiatnya tidak hilang. Selepas cuci, toskan airnya. Langkah kedua, merebus teh. Masukkan hirisan halia, cenpi, fuling dan baihe yang telah dicuci ke dalam cerek kesihatan health atau periuk tanah liat. Sebaiknya jangan guna periuk besi atau aluminium kerana bahan herba mungkin bertindak balas dengan logam tersebut. Masukkan lebih kurang 1000 ml air bersih, anggaran 2 botol air mineral kecil. Anda boleh ubah suai jumlah air ikut saiz periuk. Tutup penutup, pilih mod teh bunga atau terus nyalakan api dapur. Biarkan mendidih dengan api besar, kemudian perlahankan api dan reneh selama kira-kira 30 minit. Kita perlu beri masa yang cukup agar khasiat bahan-bahan tersebut larut sepenuhnya ke dalam air. Selepas setengah jam, satu aroma yang wangi akan terhasil dan teh berwarna kuning keemasan yang berkhasiat untuk limpa dan membuang kahak pun siap. Tutup api, tuangkan ke dalam cawan, biarkan sejuk sedikit sehingga suam dan minumlah perlahan-lahan. Waktu terbaik untuk minum adalah pada sebelah pagi sehingga habis. Kerana pagi adalah waktu tenaga yang manusia paling kuat dan fungsi limpa paling aktif. Jadi penyerapan adalah terbaik. Jika ada masa, anda boleh tambah air dan rebus hampas bahan tadi untuk kali kedua. Kesannya juga masih baik. Rasa teh ini ada sedikit pedas halia, aroma wangi kulit limau dan rasa sedikit manis dari baihe. Rasanya agak sedap. Jadikan ia minuman kesihatan harian dan amalkan secara konsisten. Anda akan rasa perubahannya. Baiklah kawan-kawan. Setakat ini sahaja perkongsian resepi teh pembuang kahak untuk hari ini. Mari kita ulang kaji sedikit perkara penting untuk memudahkan ingatan dan amalan anda. Pertama, punca kahak adalah kelemahan limpa. Tekak dan paru-paru hanyalah gudang, manakala limpa dan perut adalah kilang kahak. Kedua, rawatan utama adalah menguatkan limpa dan membuang lembapan. Hanya dengan memulihkan fungsi limpa, barulah punca kahak dapat diputuskan. Ketiga, 4 wira dalam teh ini adalah halia memanaskan dan menguatkan limpa, cenpi melancarkan tenaga dan mencairkan kahak, fuling menguatkan limpa dan membuang lembapan, dan baihi melembabkan paru-paru dan menenangkan jiwa. Keempat-empatnya bekerjasama merawat punca dan simptom serentak. Teh ni sangat bagus untuk rakan-rakan yang selalu banyak kahak, tekak tak selesa, penghadaman lemah dan badan rasa berat. Namun di sini saya, Dr. Rizwan Syafiq, perlu memberikan 8 peringatan penting terutamanya untuk rakan-rakan warga emas. Kuncinya adalah istiqamah, konsisten. Jangan terburu-buru. Ini adalah terapi makanan, bukan ubat ajaib. Kesannya adalah lembut dan berpanjangan. Pembentukan lembapan dan kahak dalam badan bukan berlaku dalam sehari dua, jadi membuangnya juga perlukan masa. Jangan harap minum sekali terus sembuh sepenuhnya. Mesti amalkan untuk satu tempoh. Contohnya, minum berterusan selama seminggu 2. Rasakan perubahan badan, baru putuskan untuk sambung atau tidak. Kenali keadaan badan konstitusi. Resipi ini secara umumnya bersifat sedikit hangat. Mani air bani, ia sangat sesuai untuk orang yang kahaknya berwarna putih, cair dan lidah nampak pucat atau ada kesan gigi tanda sejuk, lembab. Tetapi jika anda jenis yang lidah merah menyala, selaput lidah kuning tebal, kahak kuning pekat, selalu mulut kering dan sembelit tanda kahak panas, heat flame, maka jumlah halia perlu dikurangkan atau sebaiknya dapatkan nasihat pakar sebelum mencuba. Kumpulan khas, sila rujuk doktor, wanita hamil, ibu menyusu atau mereka yang sedang mengambil ubat-ubatan tertentu
sila dapatkan nasihat doktor sebelum mengamalkannya. Keselamatan adalah yang utama, tidak menggantikan rawatan ubat. Bagi mereka yang menghidap penyakit pernafasan serius seperti COPD, penyakit paru-paru, obstruktif kronik atau bronkiektasis, teh ini hanya sebagai rawatan sokongan, suplemen. Ia sama sekali tidak boleh menggantikan ubat hospital. Sila jumpa doktor dan makan ubat mengikut jadual perubahan gaya hidup. Akhir sekali, untuk benar-benar mengucapkan selamat tinggal kepada kahak dan lembapan, minum teh sahaja tidak cukup. Kita perlu mengubah gaya hidup untuk menutup punca yang menghasilkan lembapan itu. Jaga pemakanan. Kurangkan makanan mentah, sejuk dan berais seperti ais krim, tembikai sejuk, minuman berais, serta makanan berminyak seperti gorengan, kek dan kuih muih manis. Benda-benda inilah musuh utama limpa dan punca sebenar penghasilan kahak. Lakukan senaman ringan seperti berjalan kaki, tai chi atau senaman regangan. Senaman membantu melancarkan darah dan tenaga serta meningkatkan fungsi limpa. Ini adalah salah satu cara terbaik membuang lembapan, tenangkan fikiran. Dalam perubatan tradisional, terlalu banyak berfikir dan risau boleh mencederakan limpa. Asyik, risau dan fikir bukan-bukan akan menjejaskan penghadaman. Jadi, kekalkan minda yang positif dan ceria adalah sangat penting untuk kesihatan limpa. Baiklah, perkongsian hari ini sampai di sini sahaja. Saya berharap teh terapi yang ringkas dan berkesan ini dapat membantu rakan-rakan yang terbelenggu dengan masalah kahak agar segera bebas dari masalah tersebut serta mendapatkan kembali tekak yang segar dan tubuh yang sehat. Jika anda rasa kandungan hari ini bermanfaat untuk anda dan orang sekeliling, jangan lupa kongsikan kepada mereka. Jangan lupa juga untuk beri like dan subscribe saluran teman kesihatan supaya anda tidak terlepas lebih banyak ilmu kesihatan yang praktikal pada masa akan datang. Kita jumpa lagi di video seterusnya.